Terima kasih kerana menonton video ini. Tapi jangan lupa semua, klik button subscribe dan tekan loceng. Ting! Last one. Good girl. Moi, say hi. Moi, say hi. Hello. Oh, tak fokus. Alright. Hello. Oh, sedapnya. Okay, jom. Oh, dia gigit. Oh, cep. Cucu-cucu. Cucu-cucu. Terima kasih kerana menonton video ini. Tapi jangan lupa semua, klik button subscribe dan tekan loceng. Ting!